Lek pas si Vinci, oh Vinci Riti guys. Eh Bria. Ya dive lagi. Out. Itu kit balik bos. Bria. Eh Bria. Wrong entry jay. Main close door ya sih. Gola out. Dive di. Amin daku. Gila ya kok? Amin daku. Tiga pena. Eh til khale khale, ha? बहुत हाले हाले दो रहे थे माइनर वाले ओए बाहा मैंने कहा ना पा इटू मारी वाले Pria. Ada. Lagi. Sini bone hanapur kita ki hoyse. Harus boleh bis selection lagi kita, paisi itu ya. Tengah kau lihat apa itu? Aduh, pas besok masih. Boleh ya, dur. Dur, jangan lupa di.
tidur makan onde. Itu. Wah, boleh ya, boleh ya. Boleh ya. Boleh nak habis, boleh nak habis. Dormi ha. Boleh nak habis. Chain khelne nore. Iman close khelte ke same. Boleh nak habis, doi dak. Ini wrong entry mari ya sih. Gol khala. Masih gol slip. Khala to. Well khaya ke sih. Practice kuru dal hi ha kore. Ida lagi sih sob. Kandeh aja tak. Boria. Ah, boria, boria, boria. Dor, dor. Dia kau pernah lagi sih. Boria, doi dah, boy nak kami. Ah, boy nak kami, boy nak kami, boy nak kami. Iji, iji, iji. Lagi sih. Boria, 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 boy nak kami. Boy nak kami, dor. Ah, ah, boy nak kami. Ah, nulami, nulami. Boy nak kami. Dor, dor. Boria, boria, boria. Boria. Imagine mau rasa terkini boria, boria, ho. Boria, boria, doi dah. Ah.